cerak-cerak dah. Tiap-tiap orang kena pegang tiga perkara ni molek dah dalam hidup dia dan betul dah. Iman, Islam, ihsan. Seperti mana tiga perkara ni dia panggil rukun agama. Dan orang nak beragama pun kena pegang dengan tiga rukun ni. Rukun Islam, rukun iman dan rukun ihsan. Rukun ihsan saja. Iaitu kita yakin bahawa setiap perkara yang kita buat, kita amal, kita usaha, Allah Ta'ala ada perhati semua lebih pada kelong wong conpik lagi. Gambar gitulah. Apa tak? بالله من الشيطان الرجيم ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور وَمَنْ كَفَرَ فَلَا يَحْزُنْكَ كُفْرُهُ إِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ فَنُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ نُمَتِّعُهُمْ قَلِيلًا ثُمَّ نَضْطَرُّهُمْ إِلَى عَذَابٍ غَلِيظٍ وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ Ayat 22 sampai 26 surah Luqman. Ambil ayat yang sudah kita baca kemarin, iaitunya ayat 22, lepas tu kita sambung dengan ayat hak baru baca saat ni. Dan sesiapa yang berserah diri bulat-bulat kepada Allah, maknanya dengan ikhlas hati, sedang ia berusaha mengerjakan kebaikan. Nah, bermaknanya orang ni dia bukan sahaja mengaku dia Islam, dia beriman, tapi wa huwa muhsinun. Muhsin artinya orang baik, orang yang selalu buat kebaikan, sama ada hak fardu dan hak sunat. Di samping tu dia royak semua kepada diri dia buat baik, sama ada orang nampak orang tak nampak, dia selalunya buat baik. Maka sesungguhnya ia telah berpegang kepada simpulan tali agama yang teguh. Ni Allah Ta'ala supaya saya rakyat kemarin Al-Urwatul Wuthqa. Ada satu kelimuh ni di dalam surah Al-Baqarah. Faqad istamsaka bil-urwatil wuthqa. Gapo dia tali agama yang teguh. Iaitunya kemarin baca sekali lagi. Orang yang berserah diri bulat-bulat kepada Allah Ta'ala dengan ikhlas dan tenteram hatinya kepada apa yang telah takdirkan baginya. Masa kekok-kekok baca sini. Apa yang telah ditakdirkan sini. Sesudah ia berusaha dengan bersungguh-sungguh mengerjakan suruhan Allah dan meninggalkan larangannya. Bermakna ia telah berpegang kepada simpulan tali penyelamat dan teguh kukuh, iaitu agama Allah yang meliputi iman, Islam dan ihsan. Hak ni hak cerak-cerak dah. Tiap-tiap orang kena pegang tiga perkara ni molek dah dalam hidup dia dan betul dah. Iman, Islam, ihsan. Seperti mana hadis yang panjang ketika Jibril mari jumpa dengan Nabi. Akhbirni anil Islam. Bawa Nabi rayak. Jibril dia berupa jadi orang. Orang pun tak kenal dia. Orang ramai tak kenal dia. Tapi Nabi dengan Jibril kenal dah. Jibril bawa Nabi royak Islam so. Dia kata sadaqta. Betul munghi Muhammad mung royak. Orang ramai tengok, weh, rano dia ni tanya. Dia ni jawab katanya kena. Lepas ada tu, fa akhbirni anil iman. Royakkanlah kepada aku ha iman. Lepas pada tu, fa'akhbirni anil ihsan. Beritahukanlah kepada aku hak ihsan. Jadi, dia panggil rukun agama. Tiga perkara ni, dia panggil rukun agama. Dan orang nak beragama pun kena pergi dengan tiga rukun ni. Rukun Islam, rukun iman dan rukun ihsan. Rukun ihsan saya. Iaitu, kita yakin bahawa setiap perkara yang kita buat, kita amal, kita usaha, Allah Ta'ala duk perhati sokmu lebih pada klong wong compik lagi. Gambar gitulah. Apatah lagi malaikat duk tulis siya malam gapo yang kita usaha kita duk buat. Yang menghubungkannya dengan Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah. Dah. Masuk dalam ayat 22 ni. Dan ingatlah kepada Allah jua dah kesudahan segala urusan. Sub di Allah Ta'ala. Baik, jahat. Semua tiap-tiap perkara kembali kepada Allah. Allah lah akan membalas balasan bagi setiap orang. Tapi baru tengok dah. Ni ayat kebaikan yang Allah Ta'ala senap senun supaya manusia tu sendiri pakak-pakak buat, pakak-pakak amal dan kena suih diri hati dia pakak buatlah kebaikan walaupun tak banyak sangat. Tapi bo mari ayat berikutnya Tuhan kecik hau ke kafir. Wa man kafara fala yahzunka kufruh. Dan sesiapa yang kufur engkau maka janganlah engkau wahai Muhammad berduka cita tentang kekufurannya itu. Maknanya, hei Muhammad, khijaemu nanti sapa sudah. Nanti royak. Ha nak buka hidayah, orang nak terima, tak saya terima, hak ni bukan ha mung dah. Lepas tu orang hak tak terima. Walaupun mu royak 10 kali lah. Janganlah siapa kamu berduka cita. Hak ni dah hayak pasal ni lah. Jadi pelop cai Nabi. Duk gosok hati Nabi. Dia tamacat manusia ni. Dia roliknya ada belakang eh. Pasal hati lah. Kecuk hati, sakit hati, suka hati, gembira, gotu gani. Dia ada belakang apa? Manusia, Nabi pun manusia supaya dengan kita juga. Dia berasa. Tapi Allah Ta'ala royak, jangan siapa kau berduka cita dengan sebab orang tak terima ajaran munghi Muhammad. Ikut dia. Kalau kecek bahasa mudah-mudah, sudah. Tetapi bukan arti pasal itu. Nabi ni dia piti-pitan dalam hal dakwah. Dia nak wui orang tu geliga sungguh. Cerdik dalam jahiliyah. Boleh cerdik. Lebih daripada tu lagi di dalam Islam. Nak winya pahal ya. Ya orang kita ni, anak kecil duduk situ, duduk di pahal, duduk di reti tu. Walaupun cerdik, tapi dia tak reti. Apa ni? So sejarung kan, maknanya benda sikit. Dia tak pahal hak tu kan. Tak pahal, kira-kira katanya tak pahal dia ni. Walaupun dia reti banyak-banyak perkara, tapi riang nisa dia tak pahal. Menyebabkan banyak dalam Islam ni dia tak pahal lagi. Gambar kedok saya royak ni. Nak ayat katanya, jangan hanya cerdik. Akal fikir boleh mikir ke tu, mikir ke ni. Tapi ibu Islam tu kita kena wipahal selalu. Nanti gitu. Allah Ta'ala pun ayat lagi. Kepada kamilah tempat kembalinya mereka. Orang yang duduk menetek, tak saya terima. Lebih-lebih lagi, orang yang duduk wang pen, jahat. Ha Islam dan orang Islam. Kemudian kami akan memberitahu kepada mereka tentang apa yang mereka telah kerjakan. Sesungguhnya Allah amat mengetahui akan segala isi hati yang terkandung di dalam dada. Ini hak ciak-ciak dah. Semua tiap-tiap perkara sama ada orang Islam dan orang kafir. Allah Taala akan beritahu belaka. Nah. Mari ayat 24 ni kecek ha orang kafir. Kami akan berikan mereka menikmati kesenangan bagi sementara di dunia. Ha ni matatan orang kafir. Hidup atas muka dunia senang bahagia, tapi mereka tidak akan senang dan bahagia di akhirat. Nabi ayat ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia adalah gua bagi orang mukmin, tapi syurga bagi orang kafir. Sebab tu orang kafir dia duduk atas dunia ni jalan atas syurga dia dah. Dia nak gapo makan gapo wak gapo hak dia dah. Tapi Allah Taala haram sikit lagi kebahagiaan kesenangan di akhirat. Tapi bagi kita ni sebagai gua. Sebagai gua dunia ni supaya ngaduk dalam gua. Bukan arti katanya kita tak boleh bebas ke tu ni. Bebas dalam kerap. Dalam likungi agama. Dalam likungi agama. Sebab itulah kita terikat dengan hukum. Ada wajib, ada haram, ada makruh, ada sunat, ada harus. Kita kena duk jalan hukum lima perkara ni, aci kita tak bebas nak pergi lawan hukum Allah. Itulah Allah Ta'ala akan balas kepada orang yang benar-benar mukmin, muslim, muhsin saat ni dengan syurga. Sebab apa? Sebab orang ni dia patah sungguh. Benar-benar yang Allah Ta'ala larang dia tak buat, benar yang jadi wajib dia buat semua, dan benar sunat dia galak diri dia supaya dia buat banyak. Benar makruh dia tak buat. Ni kalau kita kecek ruang makruh, jadi panjang. Tapi nak ayat katanya, walaupun benda tu tak berdosa, tapi jangan kita duk pergi buat dan sebagainya. Nah, gitulah. Kami akan berikan mereka menikmati kesenangan bagi sementara di dunia. Kemudian kami akan memaksa mereka dengan menyeretnya ke dalam azab yang amat berat. Ni gambaran bagi orang-orang yang deraka kepada Allah. Bukan cer masuk neraka dak, tapi kena heret, kena lepar masuk. Wiyang masuk di dalam api neraka ni, masya-Allah. Sehino-hino. Itulah yang Allah Taala royak, fabi samathwal mutakabbirin. Kita selalu dengar ayat ni dalam akhir suratul Zumar. Yang Allah Ta'ala raya teruknya keadaan orang-orang deraka kepada Allah. Orang kafir, orang munafik, orang yang tidak ada iman dalam hidup mereka. Kena heret ni Allah. Cuba kita gambar dah. Kalau manusia seorang kena heret atas muka dunia, dia tak segi, dia tak sebuat. Orang heret dia belenggu. Ikat kaki, ikat tangan, itu dia panggil belenggu ataupun berkah. Nah, orang-orang Melayu kita dia panggil berkah. Lepas tu heret, lepar. Hina tak? Allah suk hina manusia. Kalau sekiranya jadi macam tu, tapi sebab pasal ni kita tak tahu katanya orang kafir dengar berapa orang, dia reti berapa orang. Ha puak-puak dia yang Allah Taala royak di dalam Quran. Lepas tu hak orang kafir pula ni. Ayat 25, hak orang kafir pula. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Dan sesungguhnya jika engkau wahai Muhammad bertanya kepada mereka yang musyrik itu, dia tu lakon samkan hak duduk ada di masa ni, iaitu nya puak-puak kafir, dia reti katanya Allah Taala buat langit, bumi, bintang, matahari, gotu kan ni, tapi dia tak percaya kepada Allah hak ibadat. Tu lakon hak duduk di Mekah utama sekali. Hak ni lah pala pengat. Pasal hak lawa, wang pen, buat go tu, buat go ni, masya Allah. Kita tahu belaka kalau kecek jadi panjang. Tapi nak ayat katanya, itu adalah semasa Nabi duduk tengah-tengah dakwah, Allah royak lagi. Hey Muhammad, kalau mu nak tahu email puak-puak ni lagu mana, terang pergi tanya siapa wak langit, siapa wak bumi. Dia percaya tu. Siapa yang buat langit? Siapakah yang menciptakan langit dan bumi? Sudah tentu mereka akan menjawab Allah. La yaqulunna Allah. Qulil hamdulillah. Ucapkanlah wahai Muhammad alhamdulillah sebagai bersyukur disebabkan pengakuan mereka yang demikian. Maknanya radap ning nampak supa dengan orang musyrikin, nampak supa dengan berimeh. Tapi hakikat ia tidak berimeh. Sebab itulah orang Islam kita ni. Tak kira dah. Seluruh dunia. Siapa hanya mengaku Allah Ta'ala buat langit, buat bumi, buat bintang, buat matahari, sekadar tu. Tapi dia tak si ibadat kepada Allah. Bermaknanya, orang dia duduk tangga tu, supalah email dia dengan Abu Jahal, Abu Lahab, Al-Walid bin Al-Mughirah. Supa mata tahan dia kan. Sebab apa? Dia percaya hanya Tuhan ya. Percaya katanya Allah lah yang buat langit bumi, tapi tak si ibadat. Tak terima Allah Taala sebagai Tuhan yang sebenar-benar. Sebab tu orang Arab ya, orang Arab pada zaman Mekah dululah. Berat mulut dia nak disebut La ilaha illallah. Berat sungguh. Sebab dia tahu tu, dia reti tu. Katakan-kali dia sebut hak ning, cerak dia tak boleh sembah tak kong. Tak boleh syirik, tak boleh buat ke tu, tak boleh buat ke ni. Hanya Allah saja. Ha tu dah maksud dia. Tidak mengingkari Allah ni pokok-pokok ni. Bahkan kebanyakan mereka tidak mengetahui. Ha ni sinilah. Hak ni lah jadi highlight yang penting di dalam ayat ni. Bahkan kebanyakan mereka tidak mengetahui hakikat tauhid dan pengertian syirik. Itulah orang-orang Islam kita pun minta maaf dah. Duk main saih ni, maknanya duk dalam radap ni. Setengah-setengah orang yang mengaku kata Tuhan wak ke tu, Tuhan wak ke ni, tapi bo kecik hak akidah, hak tauhid. Dia nak sama. Bagi orang yang tak reti lah saya rakyat ni. Tak reti, patah usaha untuk nak ngaji, we reti. Jadi, sama ya dengan akidah yang ada pada orang Arab musyrikin Mekah pada zaman dulu. Iaitu apa? Tidak mengetahui hakikat tauhid dan pengertian syirik. Ya kita kena ngaji kedua-dua. Dia kita ngaji ha tauhid. Tauhid maknanya menyatukan Allah. Menyatu maknanya apa? Jadi sah ya Allah. Jangan duk syirik dengan pohon kayu, dengan pusu, dengan tok tu, dengan menengok, dengan tali tu, tali ni. Jangan. Jangan belaka. Jangan. Jadi sah sudah. Allah. Tapi dengan sebab duk ada sisa yang panggil set. Duk ada dalam otak, dalam hati benda-benda syirik. Sebab itulah dia hurai alik bawah ni, yakni pendirian kaum kafir musyrik sungguh menghairankan. Mereka mengakui bahawa Allah jua yang mencipta. Jua lah yang menciptakan seluruh alam. Dalam pada itu mereka mempersekutukannya dengan sesuatu yang lain. Akhir sekali Allah Ta'ala pun ayat. Lillahi ma fis samawati wal ard. Allah jua lah yang memiliki segala yang ada di langit dan di bumi. Ini hak milik dia. Tak ada siapa. Walaupun tok nenek siapa pun tak ada royak katanya, oh tok kawal tu buat bukit. Nak bukit boleh berjuguk tu. Zaman tok nenek kawal tu buat, tak ada seorang habuk. Allah Taala lah buat belaka. Go tu, go ni, go tu. Sebab Allah yang ngaku katanya milik dia sahaja gapo yang ada di atas langit, di bumi dan benda-benda yang ada di antara langit bumi. Sesungguhnya Allah dialah jua yang maha kaya lagi sentiasa terpuji. Alhamdulillah Al-Ghaniyyu Al-Hamidu. Nah, dua sifat yang Allah Ta'ala royak dia di sini, iaitu yang maha kaya. Lepas tu kita pun kena minta kaya dengan dia. Sebab dia kaya. Al-Hamid yang sentiasa terpuji. Kita pun kena minta juga dengan dia. Dengan sebab dia adalah yang sangat terpuji di sisi semua makhluk dia. Nah, insya-Allah kita sambung semula. Kalau ada gapo tupuk tambah dalam tafsir, insya-Allah saya akan tamuh kepada kita dari masa ke semasa. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.